Kelantan lebih teratur pada ketika ini. Oh, hantaran terus Fazrul. Mungkinkah dia terlepas? Pencemaran Fazrul! This is Gabah Kelantan! Kelantan FC telah mendapat talian hayat untuk bertanding di perlawanan MBSB Bank Championship 2024-25 selepas Sarawak United disahkan menarik diri daripada menyertai saingan itu. Perkara ini disahkan oleh Pengerusi Amateur Football League AFL Datuk Wira Mohamad Yusof Mahadi di mesyuarat kali pertama tahun 2024 Ahli Lembaga Pengarah AFL di Wisma FAM, Kelana Jaya. Selain Sarawak United FC, ada satu lagi pasukan yang mengesahkan menarik diri daripada menyertai MBSB Bank Championship ini, iaitu Sains FC. Bagaimanapun, dua pasukan tersebut termasuk Sains FC diberi masa oleh AFL untuk melengkapkan pengesahan penyertaan mereka. Dalam pada itu, beliau juga memaklumkan, 9 pasukan yang secara rasmi bakal bertanding dalam saingan MBSB Bank Championship musim 2024-25. Antara pasukan itu ialah Armed Force FC, hari ini Selangor FT, Immigration FC, Malaysian University, Melaka FC, YPM FC, Manjung City FC, PIB Shah Alam FC dan Bukit Tambun FC. Sebagai langkah untuk mengekalkan jumlah penyertaan yang sama seperti musim lalu, iaitu 14 pasukan, Ahli Lembaga Pengarah AFL turut menerima beberapa permohonan pasukan baharu untuk bermain di MBSB Bank Championship musim ini, termasuk pasukan Kelantan FC dan Macan FC, katanya.